Set mu tahu tak, di Suara Jendela Cafe ada perisa baru roti Bangkok dia. Okey, Abilah rasa ada perisa baru roti Bangkok di Suara Jendela. Abang bubur, jangan kayu. Macam mana pembuatan dia. Aduh, ayah hijau dulu. Okey, Assalamualaikum Kak. Waalaikumsalam. Katanya ada perisa baru roti Bangkok. Betul, kita nak tambah perisa baru. Kita ada peanut butter, okay. Ada biskut, okay. Lepas tu kita ada strawberry. Strawberry, ya. Ni strawberry. Kak buat rasa ya, satu set perisa baru. Siap. Dah kepa baru sungguh. Lepas aku pesan perut lagi ambil wari-wari tu. Dulu sebelum ni 200 butir sehari, lepas tu 400 500 sehari. Alhamdulillah. Ni kali ni 100 sehari. Insya-Allah. Itu pun 100 sehari. Okey. Kak buat perisa strawberry tu. Strawberry. Mula-mula. Mula-mula kita apa ni? Bukakan dia. Masuklah butter. Kita guna butter deh. Ha. Margarin ke butter? Belantar. Belantar. Kau tak ingat tu. Terbakarlah. Bakar. Terbakar dia. Bakar. Lama kau bakar? Betul ya. Patut je ada biskut tapi biskut habis. Ini abailah teramakan kau tu lah. Kau apa? Pilih butter. Balik-balik. Roti Bangkok ni pernah ada ke di Bangkok? Roti Bangkok ni sebenarnya ada di Bangkok tapi bukan nama roti Bangkok lah. Roti bakar. Roti bakar biasa? Kenung pamping biasa lah. Kenung pamping, kenung panggang gitu. Tapi mai sini, kita nak we oge... Raso. Nak we raso lain pada roti bakar biasa. Kau buat perisa baru lah. Kau buat perisa baru lah. Tapi kalau pergi Bangkok memang macam-macam juga perisa dia. Ya tu, mai. Okey. Okey, gapo mula-mula. Mula, sapu lagi. Sapu lagi. Toleh kedekut juga ni. Nak pergi sedap toleh kedekut ni deh. Strawberry. Oh, strawberry dia. Ni, siap. Strawberry deh. Betul dia. Stok dia. Tu. Okay. Ya biasanya soset ni 3 biji ke? 4 biji dah. 4 biji. Soset dah lepas. Boleh. Buka apa dia ni? Ni pandai. Bukannya green tea bukan. Bukan dia pandai. Kita guna dah pandai betul-betul. Tu dia. Banyak dia memasukkan bola. Kena buat banyak sikit. Tu. Kalau perisa lain ke pakai perisa ni ke apa? Ini tebing. Tebing. Kayo tebing oh ni. Oh ni pandai. Oh tu. Coklat. Ni coklat lah biasa. Saya nak coklat lah. Terima kasih Kak, lagi makan. Sama-sama, ambil telah makan. Lagi makan dah ni. Kita ada pelbagai menu lain juga. Tapi untuk video ni, kita fokus kat roti Bangkok sahaja. Sebab bila nak rasa roti Bangkok perisa baru dia. Okey, saya menilai roti Bangkok baru, perisa baru di Suara Jendela. Lalu ni ada perisa baru strawberry. Tengok ni, strawberry dia. Dan so lagi adalah peanut butter, biskut punya topping kat sini. Kita rasa strawberry dia. Bismillahirrahmanirrahim. Dia punya feeling rasa masam-masam manis. Dia bukan sekadar sirap strawberry. Jadi rasa masam tu ada. Dan dia rasa buah aroma strawberry dan lemak-lemak daripada lemak-lemak masam-masam manis. Ada masam sikit-sikit daripada pelantar tu. Unik rasa dia. Dan tak terlalu manis lah. Dia tak banyak pun. Just nice untuk kot dalam tu sahaja. Ni pula perisa peanut dengan biskut punya topping. Perisa biskut pun ada juga nanti, insyaAllah sekali dia akan buat juga. Kita rasa dia punya peanut dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Creamy sangat. Dia rasa macam lucuk. Lucuk ke? Apa peanut jadi super lucuk pula dah? Lucuk. Lucuk kuai tu kau? Haa. Super lah. Itu lucuk. Dia rasa macam kacang lucuk tu. Unik rasa dia. Lepas tu, sekup biskut ni aku rasa garing-garing dan aroma biskut sikit. Tapi memang rasa macam lucuk bagi saya. Perisa lain pun ada juga. Perisa apa tu, pandan, kaya, tebing ada, coklat pun ada belakang. Tapi perisa baru ni dah mula ada selepas dibuka. Lepas cuti ni. Lepas ria ada 4 butir. 4 butir boleh makan 3 orang. Kita makan kenyal-kenyal pun sikit-sikit sore. Terah-terah. Dia pula ada menu baru dia. Air longan stopok. Berapa stopok? Tengok. Penuh longan. Air nampak separuh ni. Yang selebihnya semua isi longan. Isi longan. Stopok. Dia rasa macam gula Melaka longan tu. Rasa macam gula-gula Melaka sikit. Dia tak manis sangat lah. Dia ada lemak-lemak sikit. Pandan. Dia rasa pandan, gula Melaka. Lepas tu rasa longan lah. Gabungan semua tu. Gula merah. Thai tu. Lepas tu refreshing lah. Dia air jernih. Tapi buah dia banyak. Buah dia ni boleh kata 70%, 70% adalah buah longan saja. Air dia tengah ni, air dia banyak. Benar, nampak je lah.
Dalam video seterusnya, Abella akan makan kabu telur kuning dan juga sup lembu Charolais. Ha, nantikan terbaru di Senok Perut. Jom tengok.